Tangkal, mama. Endok. Juga besar ini. Tangkal, mama. Ada ya, cuit sama cumi malangan tu. Sangat ada. Malangan ni. Jadi ni. Dan kita apa? Ada yang kemudian dia. Dengan. Tanda ko. Apa? Bawa kan? Endok, ni mesti kapur dari kat sana. Alangkan. Kalau kerang ini tuan. Oh, ada alangin ni. Lampan tu ni, tiarang ke hilah? Arge, me podi lampu kali dia kapalan. Ogo. Yan na pa. Ano din kaya? Mga beauty and pa. Beauty and pa. Kung meron din laban din 'to. Edge mo. Ito na mga bibin. Kaya lang kumain na. Kodo ka.
ඩි වැඩ මොකක්ද කුණාරප චුට්ටක් කාණක් මේ ගල්ලගෙන මම කපන්න ගෙන යන විදිහ